Persatuan Veteran Angkatan Tentera Malaysia PVATM Cawangan Mambong menerima dana projek keceluar bandar MRP sebanyak RM30,000. Penyerahan sumbangan tersebut disempurnakan oleh Timbalan Menteri Pengangkutan Sarawak Dato' Dr. Jarib Susil sempena mesyuarat agong tahunan PVATM Cawangan Mambong yang ke-10. Dato' Dr. Jarib yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Alun Mambong tidak menafikan peranan persatuan berkenaan dalam usaha membantu meningkatkan keharmonian di peringkat kampung. Ujar beliau, PVATM berperanan sebagai jabatan kepada jaringan kebajikan di antara kerajaan kepada masyarakat di peringkat akar umbi melalui semangat bergotong royong sekaligus dapat mengeratkan hubungan silaturahim serta perpaduan masyarakat di peringkat kampung. Sehubungan dengan itu, beliau menggesa PVATM untuk meneruskan usaha serta semangat dalam menjaga kebajikan masyarakat, terutamanya memberikan kerjasama untuk membentras ancaman daripada penularan penagihan dadah. Dalam mesyuarat tersebut, seramai 120 daripada 310 ahli PVATM Cawangan Mambong telah hadir untuk mendengar perkembangan dan hala tuju persatuan tersebut pada masa yang akan datang.